Hello dan assalamualaikum, bersama saya Safwan, dan hari ini kita kembali semula dalam preview sejam. Kita akan bermain game yang bertajuk Trader. Kenapa aku tadi cakap ni? Trader Life Simulator yang kedua. Kita pernah main yang first, yang ni yang kedua pula. Let's go. Alright. Kita pernah main yang first. Yang first tu rasanya kita dah unlock semua dah. Dia buat supermarket lah macam biasa lah kan. Kedai runcit. Yang first tu tak silap aku. Aku main memang lama gila. So ini nombor dua punya. Quick tutorial. Alright. Get in your car. Okay. Alright. Lagu dia maybe terlalu catchy sangat. Harap tak ada copyright lah kan. Okay, map shop. Alright, let's go. Wow, house your shop. Depan tu je, straight. Okay. What the heck, besar gila map. Okay, straight. Terus bukit ke? Aku assume. Ni ke shop kita? Klinik, okay. So, kita nampak klinik. So, maksudnya depan lagi lah. Alright. Kenapalah tak boleh tekan M balik? Di sini and then situ. Yup. Take the shelf in the front of the shop, pressing T and place inside the shop. Alright. Wah, ada ni jugalah. Pick up T. Kenapa T? Kenapa buka E? Okay. Oh. Oh, okay. Oh, color ni memang agak. Oh, okay, macam tu. Okay. Rotate. Right, there you go. Park. There you go. Nice. Oh, kita boleh ambil juga. Place inside the shop. Let's go. Take the product. Oh, sama jugalah macam sebelum ni. Okay. Boleh ambil banyak-banyak ke? Oh, boleh. Alright, ada slot pula kali ni. Aku tak ingat yang lama punya ada ke tak. Slot. Apa ni? Balance up. Susu eh. Alright. Q. How to play app. Alright. Welcome to Trader Life Simulator. Aku rasa aku dah main dah. Okay. Worker. Main shop. Customer. Right place on the floor. Customer. Buy boxes of product. We say jabber shop. Store the fridge. Rating. Okay. Status app. Okay. Bank or bank card. Oh, so kita kena pergi bank kan ni. Bill apps, bank card, ATM machine, router time, app store, tablet you install, check complaint, upgrade store app. You can use it to transport furniture. You can use travel boxes only. Alright, basically why you need to buy pickup truck. Let's go. Q. Cara keluar. Alright. Cara keluar. Shut down. Alright. Kita dah start. Okay. Ni apa? Toilet paper. Alright. Kita dah start. Macam mana nak buka? Lupa dah. Kita dah start meniaga dah. Tak ada explanation yang banyak pun. Mudah je. Alright. Kita jual ni dulu. Benda-benda free yang dibagi ni kita jual dulu. Ini kita pergi buat kad bank. Sebab game ni selalunya tak ada sama datang. Dia tak ada. Aku pun boleh tukar ni kan. Play status, shop upgrade, shop rating, bills. Okay, shop upgrade. Expand shop. Aku dah tukar dia punya ni tau. Dia punya apa ni? Dia punya skin tak boleh ke? Ni apa? Milk cookies. Curry chips. Okay. Cool. Kita penuhkan dulu almari ni. Penuhkan dulu. Bekor potato chip. Ah. Potato chip Nema. Dia boleh trick kan dia punya ni kan. Maksudnya macam kau boleh ya buat macam ni rapat-rapat sikit kan. Trick. Ni apa ni? Frying oil.
Okey, minyak masak. Satu satu rak ni boleh buat macam-macam. Nampak macam tak ada function satu rak ni kan? Nah, kita bukan macam supermarket biasa. Kita bukan macam Speedmart. $100 bayar salary. Aci dia lah. Ni apa? Gum. Alright, gum. Ada orang beli minyak masak. Terima kasih. So animation tak ada beza pun daripada yang first. Maksudnya tak ada orang pergi dekat tempat tu, dia tak ambil pun. Ya kan, macam ada improvement. Aku rasa grafik dia improve lah. Grafik dia. Belakang dia apa, store ke? Oh, ada tempat lain pula. Maybe untuk store lah kot. Oh, kita boleh naikkan. Weh, apa ni? No! Apa aku buat? Lah, aku yang boleh tukar. Boleh tukar harga. Oh, we done. Dia mesti beli ke? Oh, tak apa, tak apa. It's okay, it's okay. It's okay. Kita akan pergi ke, oh, depan, depan kedai kita ada bank. Kita pergi bank jap. Okay, depan kedai kita ada bank. Aku tak tahulah. Oh, ada orang beli kita. Aku nak kena beli. Aku tak tahulah apa yang berlaku. Aku dah tersilap. Sekejap, depan kedai kita ada bank. Bank kan? Bank, tapi macam tak nampak di belah kiri. Okay. Oh, tu ke bank? Oh, ni bank besar ni. Okay, kita jalan kaki, jalan kaki. Aku terjual chef. Aku yang akan boleh naik harga. So, ni bank ke? So, macam-macam je. Oh, tu bank kot. Alright. Lepas tu kita kena beli furniture. Sebab aku dah termess out. Bank, aku nak buat kad bank. Kad bank. Assalamualaikum, cik. Saya nak buat kad bank. Banknya tak ada orang. Counter 154. Oh, nombor. Ya, request bank card. Take loan. Yup. Right, kita dah dapat loan kita $1,316. Tak, aku memang nak beli yang baru pun sebenarnya. Okay, jom-jom kita naik kereta. Kita pergi kedai perabot. Sebab dia kata dekat kedai perabot kita tak boleh bawa pakai kereta. Itu yang aku macam disebabkan kita dah mess up awal-awal. Customer banyak, customer banyak. Okay, habiskan je, sold out dulu. Right, destinasi kita. Destinasi kita ke mana? Perabot. New furniture. Used furniture. Okay, kita cari used furniture lah. So belah kanan daripada kedai kita. Okay. Sebelah kereta tak ada minyak. Right. Ni bakery. Aku rasa depan tu kot. Ni apa? Oh, ada gas lah. Alamak. Use furniture. Okay. Tak. Mana yang? Okay. Shelf. Aku nak shelf. Vegetables stand. Ni kira shelf ke? 200. I guess I take it. Kat mana lagi ada? Houseware, car shop, gaming shop. Aku nak kena ada shelf ni. Lepas tu baru aku boleh pergi shopping. Jabber shop. Okay, kita belilah kot ni. Ya, aku rasa beli kot ni shelf ni. Aku rasa. Alright, kata tak boleh bawa. Hello je tu. Tak apalah. Alright, kita pergi kedai new furniture. So sekarang kita dekat sini. So aku kena patah balik straight, lepas tu pergi hujung sekali kedai game. Alright. Let's go, let's go. Oh.
Aku dah singgah kedai kek ni jap. Apa yang ada kat kedai kek ni? Kita boleh beli untuk kedai kita ke? Kalau tak, kalau boleh baguslah. Oh, ni nak jual kek. Dijual lah. Good price, current price, high price, good price. Faham. Okay, kalau macam tu kita beli kek, kek stand, bread stand, I guess. And then kita beli high price. Dia tukar-tukar. Beli dalam 2, I guess. Normal price. Okay, beli 1 dulu lah. Okay. Kita jual kek juga. Buat pertama kalinya. Cover. Alright, loan tak tahu bayar bila. Loan pun bagi 1,000 je. Memang tak membantu lah. Okay, jom kita tengok. Bread stand. Okay, rotate. Baru dah nampak sikit. Ini agak spoil sikit eh. Tapi tak apa, kita akan susun balik nanti. And then take item. Ya, kita ada roti. Selamat datang ke kedai roti. Roti pisang, kek pisang. Ya. Aku lupa dapat 5 sekali yang jual. Alright, there you go. Okay, kita ke mana? Kita straight je. Nanti kita ke hujung dunia. Hop. Kalau boleh tengok GPS waktu ni kan bagus. Ui, drift. Ni apa? Ui, ada drift eh. Aku drift. Oh, nice. Si minyak ke? Repair store. Okay. So, kalau dalam ni, kita kat mana? Kita dekat repair store, which is here. Alright, straight je. Tak tahu kenapa tak boleh tekan escape nak keluar pada map. Kita tekan close juga. So depan ini kedai tak tahu kedai. Oh, saya minyak. Alright. Dia first kan kalau main game ni, kita nak biasakan dulu dengan map dia. Lepas tu aku tak perlu dah tengok map. Elektronik. Ni Jabber Shop. Kita boleh restock dia barang kat sini kalau nak. Tablet boleh buat apa? Boleh beli ke? Star, flashlight, bill, complain. Alright, tak ada apa. Okay, Jabber Shop. Saya nak beli chef boleh? Tak boleh. Ya, apa yang aku tak letak? Oh my god, aku pun letak chef. Pretzel, good price. High price. Okay. Good price. Berry cereal. Lepas tu ring cereal. Kita jual makanan je lah. Makanan akan laku. Alright, 2 cukup kot. Aku nak tengok bonet dia boleh simpan apa-apa. Cerak, buka. Maybe atas ni. Ya, yeah. Jangan jatuh dah. So kita dekat Jabber Shop. Sini, so depan sikit. Oh, dia kedai dia asing-asing tu. Untuk barang-barang semua. Motel, cookware. Aku dah cari ni apa? Furniture baru. Ni apa? Mega elektronik. Alright, elektronik. Ni apa? Okay, ni apa? Oh, ni truck baru kot. Kau beli truck ke apa? Furniture, let's go. Okay. Okay. Memang tak jual ni ke? Rak yang untuk letak benda. Furniture ni memang untuk. So, benda apa yang jual rak untuk semua benda ni? Apa garisan tembus ni? Oh, probably equipment kot. Kan, so sebelah, kedai sebelah. Oh, bukan furniture, tu furniture kot. Okay, equipment. Alright.
Semalam lalu, ya hari ni kita tak pergi berniaga pun. Kita apa ni, berpusing-pusing kedai depan ni kan. Tak apalah, at least korang boleh tengok map dia macam mana, apa yang dia available. Elektronik ke? Sekejap, elektronik gaming store. Dia kata depan furniture Gulak lah aku mencari benda ni. Okay, gulak lah. Where the heck? Mana kedai jual alatan-alatan? Oh, je lah mati dah. Ya, kedai yang penting lah aku tak nampak. Jalan mati. So, kalau jalan mati sepatutnya belah kanan benda tu. Belah kiri furniture. Belah kanan aku tak nampak. Oh, sini rupanya. Okay, kecil betul eh. Ke dalam pula. Alright, now we talking. Bagi aku rak yang paling murah sebab aku terjual rak lah. Tak ada gerak yang buruk sikit. Fridge pun 2,000. Okay, ni rak buruk sikit. 1,700. What the. Okay, ni 900. Aku mampu beli ni je. Ada lagi tak yang murah? Table 1,000, 2,000. Aku tak boleh beli weh. Aku tak boleh beli apa-apa. Table, maybe vegetable stand ni dikira lah kalau kita letak. Ini je yang kita mampu beli yang budget. So, yep, I guess. I don't know. Okay, sebab aku dah terjual tu. Alright, jom. Masa untuk meniaga. Mungkin kita meniaga kek je lah. Sebab kek paling dekat. Aku nak pergi jewelry shop ni pun jauh. So, kita meniaga kek je lah. So far tak ada beza sangat dengan yang first. Drift ni. Okay, drift ni baru. Sebelum ni tak ada drift. Oh, ada drift kan? Sticker dia berniaga juga. Ini kita unlock. Ini kita boleh unlock coffee shop. Kau tengok tu, kau tengok. Hebat tak aku? Asyik-asyik depan ni licin tu kedai ni. Apa kedai repair shop ni dia tak minyak ni. Sony Bank. Dan kedai aku adalah di sini. Mana? Alright, sekarang kita dah ada rak baru. Vegetable stand. Gedah je lah. And tadi nampak macam besar. Okay, rak ni memang GG. Okay, aku tak boleh buat apa. Aku dah buat eksperimen sekarang ni. Kalau aku guna rak lain, aku letak lain, boleh tak? Macam vegetable aku letak sini, boleh tak? Adakah dia kira laku ke tak? Okay, nama aku tu letak bawah lu. Cereal laku ke roti? Roti macam tak laku je. Okay, sayur tapi jual ni. Apa boleh buat? Okay, dia orang still beli ni, tak apa. Memang plan aku pun. Kita tengok ada pengurangan tak. Kalau tak memang aku rugi lah. Kenapa dia marah? Kenapa barang tak ada ke apa? Relax bro, kita baru nak restock. Sabar. Okay,
Siapa? Oh, aku rasa ada orang beli kot ni. Ya, tinggal ni yang 5 sepatutnya kan. Alright, that's cool. Kita boleh guna rak ni. Rak jimat. Alright. Roti tak nak ke roti? Roti. Serius lah? Roti tak nak? Yo. Roti tak nak ke sales? Frying pan, berry cereal. Okay, dia orang nak cereal je. Shop upgrade, light display, drink machine. Duit tak ada. App store. Auto opening, vehicle app, taxi app, deals app, good profit from, shop sign, delivery app. Order good, RM5,000 siap delivery. Kau biar betul. Okay, complete. Missing, alright. Ni kita tak boleh buat apa lah. Alright, kita maybe boleh beli shop. No, deal app. No, bank card. RM500, kenapa tak cukup duit ke? Oh, tak cukup duit. Mana ATM? Bukan ada ATM ke? Oh, tak ada ATM kat sini. Aku nak masukkan RM500 tu. Lepas tu kita tunggu kita punya income. And then kita slow-slow buat lah. Game ni dia slow-slow lah. Kalau loan dia tak dapat apa, tak dapat banyak, memang kena buat slow-slow lah. Right, kalau aku boleh pinjam hari-hari loan tu, memang aku pinjam. Okay. RM500. Money to transfer RM500. Okay. Daripada duit ke bank. Boleh loan lagi tak, bang? Saya nak loan lagi, boleh tak bang? Repay loan. Nak loan lagi? Nak loan. Siut. Aku perlukan loan tu. Sebab aku nak beli apa? Nak beli transportation. So bila ada transportation, aku tak perlu pergi dah nak order. Aku boleh order bila-bila masa. Patutnya dia bagilah satu truck yang first kan. Kan boleh tak bagi truck yang first? So tu benda yang paling penting sekali. Kita ada, kena ada truck untuk hantar barang ke sini. Supaya barang okey. Kita barang okey lagi lah. Barang okey. Roti start laku dah sikit. Ni barang-barang starting ni orang dah start beli. Okey. Not bad. Kedai roti pun dekat. Aku boleh guna meta kedai roti je. Sebab kalau aku nak pergi kedai jauh tu memang buang masa. So, sekarang kita akan beli deals app. Yep. You don't have money in your bank card. Oh, dalam bank card ke? Aku ingatkan dalam bank. Aku ni teruk betul lah. Ingat dalam bank. Tak apa, at least kita sekarang tengah untung lagi. Niaga roti je. Niaga cereal sebenarnya. Kalau kedai dia dekat tak apa guys. Kalau aku lalu shopkan ni boleh ke? Kedai dia jauh. Kalau macam dulu kedai dia dekat sikit rasanya. Dulu bandar dia kecil. Yang ni bandar dia besar sikit. Kita dah pergi semua kan. Ni apa benda truck ni? Car shop. Oh, ni car shop. Yang paling dekat dengan kedai kita, daging. Kek. Alright, kek tu pun tak nampak sangat. Lepas tu balai polis. Itu je. Oh. Alright, ni satu santai okey lah. Kita perlukan RM500 daripada bank to card. There you go. Alright, jangan tengok password aku. Alright, 333 555 password ATM. Aku tak tahulah kita preview sejam ni sempat ke tak nak dapat truck. Sebab aku pun dah terjual aku punya itu tadi kan. Tapi tak apa, kita dah recover dah. Kita dah tahu dah macam mana sistem dia. Tak perlu pun, kita ada shelf yang betul untuk barang yang betul. Okay, sekarang tibalah masanya untuk aku beli benda yang pertama. Oh, taxi app pun kira lah.
Mana yang lagi bagus? Taxi ataupun ataupun deals? Maybe taxi kot lah. Yup, taxi lagi bagus kot aku rasa. Sebab aku boleh pergi top up apa yang diorang nak. Contohnya, okay, mari kita tengok complaint, okay. Kita ambil yang paling latest. Okay, fruit ice cream dengan tisu. Okay, tisu, tisu, tisu. Right. Jom, jom kita try panggil taxi. Kita try lah semua feature dia kan. Apa yang kita boleh try untuk early game tu lah namanya preview sejam. Kita pergi ke Jabber Shop. Right. Aku tak tahu berapa dia bayar. Tisu, tisu, tisu ni kau. Ni wrap paper. Kenapa tak letak sekali? Oh, toilet paper. Tisu? Aku tak nampak tisu. High price. Okay, normal price. Okay, there you go. Okay, ni satu. Okay, apa, apa lagi? Demand, apa lagi? Fruit ice cream, cherry smoothie, apple, cola can. Oh, dia nak air-air ya. Oh, ni tisu. Aku jumpa dah. Right, dia nak air-air. Air-air eh. Cola can. Let's go. High price. Ooh. Okay, cola bottle L. Alright. Aku rasa tu je kot. Satu lagi, satu lagi. Oh, water bottle ni bagus ke? Tapi murah sangat. Tak baloi. Lagi? Corn snack. Corn snack. Cereal pun tadi laku juga kan. So, ya. Yeah. Okay, maybe ni. Alright. Boleh balik ke tak? RM20. Boleh lah. Aku rasa ni, ini antara, ini cara yang paling bagus untuk main game ni. Alright. Ni cara yang paling bagus. Daripada kau apa? Ambil kereta je kan? Ha. Baik kau main macam ni. So, target kita seterusnya adalah kita nak beli benda yang tambah deal tu, okey. Ho, oh, come on. There you go. Jangan give up. Nampak ni, boleh buat macam tu, buat je. Jimat. Jangan persoalkan kedai ni. Yang penting barang sampai. Demo tak kenal barang. Okay, there you go. Yes, sekolah. Dan juga dulu boleh letak kat bawah. Sekarang tak boleh letak dah kan. So, macam sedih sikit lah. Boleh stack ke? Tak boleh. I guess kita dah tak boleh buat apa-apa dah ni. Maybe boleh. Yeah. The chef ni pelik sikit. Tapi tak apa. Alright. Yep. Itu dia. Restock. So sekarang objektif kita, kita nak kumpul beli upgrade kita, iaitu Deals app 500 ataupun shop upgrade. Okay ke? Magazine display, newspaper display, magazine. Ah, ni okay ke? Ya, yeah. Magazine display 150. Itu paling murah je. Okay, jom kita kumpul. Sebab kita boleh dapat duit daripada majalah juga. Harap-harap aku tak mess up lah. Okay. Oh, cantik juga awal-awal eh. Teruskan, teruskan beli, teruskan. Oh, hilang dah. Aduh. Sekejap, siapa nak jaga? Orang dah tak ada. Harap. Ya, orang tak ada. Close, close, close. Alright. Sekarang kita nak balik rumah kita. Kita nak tidur lah ya.
Okay, jom. Rumah kita kat mana? Aku dah lupa dah. Kita daripada kanan kan? Allah Akbar. Daripada sini ya. Kan? Rumah kita dekat area bakery kan? Ya, lepas tu area bakery ni masuk simpang. Hari pertama, not bad. Kita dah beli beberapa chef. Kita terjual chef. Itu yang paling ni benda penjara ke apa? Kita jual chef tu yang tak tahan tu. Kan? Orang selalu chef tu tak jual. Aku yang terjual pula. Pega. Right. Rumah pun tak tutup pintu lah. Right. Tidur nampaknya. Oh, aku boleh jual bed aku kalau nak. Next day. Right. Aku dah lah nak kena bayar gaji cashier tu. Kalau aku bankrupt, itu je lah guys. Okay. Kalau aku bankrupt, memang tak boleh buat apa lah. Order setiap kali ni, okay. Okay lah, setiap kali kita tidur, bangun balik. Dia reset balik eh. Ini penjara tu, ni bukan guard taman. Apa benda eh? Alright, gangster ni, gangster. Okay, buka. Let's go. Hari ni aim kita 150. Aku tak tahulah loan bank tu what. Okay. Workers late. Oh, training. Walking speed. Oh. Alright, tak apa-apa. Kita upgrade magazine dulu. Kita upgrade magazine dulu. Sebab tu kalau aku main game-game macam ni kan, aku akan main sama ada lama atau aku, dia kena ada feature fast forward. Sebab dia tak ada feature fast forward, jadi dia grinding tu tak ada masalah. Grinding dia tu aku suka grinding. Tapi kalau slow-slow kan, memang kita nak kena tunggu tengok, memang lambat lah kan. Ya, tisu memang laku lah, toilet paper. Bawah ni pun dia ambil juga ke? Aku tak berapa bawah tu, 5 eh, 4. Komar-komar, beli something. There you go. Beli something. Kerja elok eh. Yelah, nak training pun 500. Kau tengok. Nak upgrade magazine stand pun 100.5. Macam mana? Alright, sekali lagi. Nak bayar loan tu, aku tak sure macam mana. Okay. Sebab aku dah spend dengan benda bukan-bukan ni. Aku rasa kalau kita tak bayar loan, nanti dia tarik barang kita. Tapi tak apa. There you go. Allah, sikitnya lapan. Kita kena beli benda yang ni lah. Benda yang lagi mahal lah. Kita ada ni ke? Player status. Blader, dirtiness. Your health, you can heal, pharmacy. Clean yourself. Alright. Tak kisahlah tu. Mati-matilah. Tak mandi pun tak apa. Asalkan apa, bisnes tetap jalan. Itu yang paling penting. Okay, satu lagi customer aku boleh beli magazine stand. Come on. Satu lagi customer. Barang aku banyak ni. Ha, come on. Satu lagi. Yes, itu dia. Apa tadi? Shop upgrade magazine display stand. Let's go. Apa yang dapat? Aku pun tak tahu. Apa yang bezanya? Ni ke? Aku tak faham. Apa yang aku beli? Oh, aku ada 100 juga dalam bank. Lupa pula. Aku ingatkan dia shop upgrade. Snack display, vending machine. Aku patut cari itulah. Newspaper display. Ya, dia letak display je ke? Lepas tu aku kena letak magazine tu sendiri ke apa? Kurang hajar. Aku kena tipu. Alright. Aku kena tipu.
Tak apa. It's okay. Alright. Aku ingatkan dekat luar. Ui, kena bayar weh. Gaji 100. Macam tu je hilang. Boleh tak aku tak nak pekerja ni? Tak guna betul. So macam tu lah game ni guys. Trader Life Simulator. Sekarang ni aku kena cari target aku. Aku nak apa. Sebab aku shop upgrade pun macam tak tahu nak letak apa. Drink machine 750 mahal. Okay, expand shop lah. Sekarang ni aku kena buat apa ni. Aku kena jual sampailah ada benda. Ataupun deals. Alright. Aku boleh upgrade yang deals ni. Mungkin. Tapi tu harga dia 500. Jual semua ni pun tak tentu dapat 500. Untung dia. Ya, dia orang pun tak beli nampak. Macam mana? Aku tak boleh nak pusing duit aku. So kita duduk je lah kat sini. Sampai ada sesuatu yang berlaku. Nak ambil loan pun tak boleh. Aku dah ambil loan 1,000. Roti ni memang tak laku lah roti ni. Tak guna betul lah. Kita boleh ke letak benda ni kat roti? Buat rugi je aku beli. Okay boleh. Alright. Come on. Something. Buy something. Yeah, 69. Nice. Alright, kita kumpul sampai 500 kalau sempat. Apa? Untuk video ni, sejam preview ni. Tapi kalau tak sempat, kita boleh buat apa lah guys. Alright. Okay, dia beli lagi. Come on. Boleh lagi. Kalau ada 200, aku boleh restock barang lagi sebenarnya. Kalau ada 200 lah. Aku boleh tengok demand. Aku tak tahu mana datang 100 tu. Aku boleh restock lagi. Alright. Cool. Okay. Mungkin aku boleh restock. Kita tengoklah nanti apa dia. Pak Arab? Mau beli ke? Nak bagi dapat 500. Dapat drink machine. Kan drink machine kan? Dream Machine 750. Oh god. Aku dah antara tu ataupun ni. Okay. Antara 500 750. Apa mahal sangat? Ha? Hungry. Aku lapar kat dunia sebenar ni. Kita nak tahu kalau kita sakit apa jadi ya? Come on. 200. My target for today. Come on. Oh, dia beli roti. 200. Aku nak restock barang-barang yang yang mahal lah. Yang untung sedap sikit. Okay. Aku sih tak boleh move on. Kenapalah aku terjual chef tu. Tak boleh move on. Jap, tisu ni laku ke? Macam tak laku je super soft white ni. Buat penat aku beli je yang ni weh. Tak laku weh. Aku nampak yang laku. Cola memang laku gila. Right. Air lah. Air dengan makanan laku. Right. Apa ni? Dia orang komplain apa ni? Ha? Cola kan? Cola kan? Dia suka cola tu. Beli cola banyak-banyak lah. Tapi tengok harga jugalah. Orang yang sama. Come on. No! Why? Aduh. Jap. Cola. Oh, ni bukan cola kan? Takkan ni benda-benda tisu ni tak nak beli ke? Toilet paper ni. Come on. What? Tidak, kenapa? Why? Pretzel pan nut. Aku tak boleh nak cover semua tau. Yes. Finally.
Aku tak tahu dia beli apa. Aku tak tahulah ni detect ke tak. Alright, come on, come on. One more. Tolonglah. Kita boleh tengok sale kan. I'm done. Alright, shop rating. Okay, bukan. Sales. Okay, ramai orang beli. Oh, magazine display still jual juga. Cereal, tissue, banana bread, cola, bottle. Cola. Alright. I guess kita akan pergi ke kedai tu lagi. Kedai Jabber Shop. Alright. Nah, kita akan shopping mopping. Perkataan baru. Oh, aku tak boleh beli ni. Tak boleh. Okay. Cola bottle S. Satu. And then. Oh, high price. Good price. Cola can. Okay, tadi tahu cola can. Lepas tu makan-makan sikit. Right, ni satu. And then berapa lagi duit aku? Okay, boleh. Kau tunggu kah? Aku restock. Sabar. Maybe jam. Aku tak tahu lah. Strawberry jelly. Peanut butter mungkin. Ya. Yeah. Pahal pula peanut butter ni. Dressing aku tak nampak tadi ada demand. Pretzel. Let's go. Alright, one more. Corn snack. Curry chip. There you go. That should be good. Okay. That should be good. Inilah harapan terakhir aku. Tinggal lagi beberapa minit ni. Ni harapan aku. Untuk aku nak dapat. Aku dah tengok deal tu. Apa benda dia buat dengan deal tu. Deal tu pagi ke? Right. Oh, tisu ni. Mesti tak nampak. Balik juga beli ni. Aku beli ni kat mana tadi? Equipment eh. Jimat dan dia banyak ruang. Ya, cheap. Sayur tapi dia tak cheap. Memang tak sihat betul. Harap sempat lah dalam masa sejam ni. Oh, cola tu settle weh. Hilang. Dua minit air ya. There we go. Okay, cola can. Sabar. Tengah restock. Sabar. Belilah tisu ni. Come on lah. Okay, apa cola letak macam ni kan. Okay, ni lush ni. Lush. Made in Taiwan. Okay, kita punya barang sudah banyak variety. Okay, barang kita sudah banyak variety. Sekejap, aku pindahkan ini ke sini. Parap ni. Okay. Apa beza ni kan ni? Tisu ni toilet paper. Toilet paper macam tak laku. Okay. There you go. Come on. So dalam bank kita ada 100. Okay. Dekat tangan kita ada 103. Aku cuba save. Sampai. Tapi itulah nak bayar gaji lagi kan. Aku dah save sampai 500 pun. Tak mampu. Okay. Macam mana? Nak bayar gaji dia ni ha. Tapi income kita setiap hari ni semakin lama semakin okey lah. Itu yang bagus lah. Alright, cool. Aku nak kena main restore lagi ke? Tak sure. Weh, potato chip ni licin bye. Ya. Yeah. Apa benda yang dia orang beli? Toilet paper finally ada orang beli juga. Yes. Eh. Jap. Aku bukan ada 5 ke toilet paper? Kenapa toilet ni tak bergerak pun? Oh, ni tisu. Come on.
There we go. 212, 312. Come on. Aku hanya perlukan 500 untuk tengok deal-deal. Tapi aku tak tahulah function tak 500 tu. Apa yang laku ni? Dia beli apa lagi? Sekejap. Biskut toilet paper. Biskut toilet paper. Okay. Complain apa complain? Oh my god. Meat L, baguette, nuts, cola can. Cola can dah ada. Okay. Baguette eh? Do you really want baguette? Aku boleh je beli. Sebab kedai tu depan tu je. Come on, come on. Oh, pedih betul lah bila tak beli ni. Okay, aku try beli baguette satu jap. Kedai-kedai bakery depan tu je. Ya, tambah magazine tu memang membantulah. Dia kata dia jual juga magazine kan, 30 tadi. Kalau kita tengok dekat sale kan. Adalah magazine sale 30. Itu je lah. Satu je lah. Tapi tak ada demand sangat lah. Oh, lighter 75. Oh. Maybe we go for that. Right. Ni aku pergi beli ni tadi 400. Apa hal tak, aku pun tak tahu. Aduhai. Oh, baguette mahal lah. Not very good lah. Banana bread, cake. Ya. Baguette mahal, tak baloi. So aku beli lighter tu dengan harapan. Adakah shop upgrade ni yang penting sebenarnya? Dream machine kan, baru kita buat ni. Newspaper kan, energy drinks. Ah, aku rasa kita buat dua upgrade ni lah. Untuk video ni sempat kot. Ah, aku rasa shop upgrade penting. Daripada situ kita akan develop. Oh ni lighter. Ooh, lighter. Ya, magazine tu yang paling pelik sekali. Ya, daripada situ kita progress kot. Okay, sekarang kita ada 250. Kita masukkan 250 dalam bank. Aku ni macam apa, pengurus yang gila. Okay. Ulang alik. Okay. Pengurus yang gila. So kita transferkan daripada tangan ke, daripada tangan ke bank, lepas tu bank ke kad. Okay. Transferkan 200. Tangan ke bank, lepas tu bank ke kad. Okay. And then kita beli upgrade kita yang seterusnya, iaitu newspaper display. Hah? Oh, 250 ke? Lah. Sorry. 50 daripada tangan ke bank, bank ke kad. Shop upgrade. Ataupun aku boleh letak, no, kita buat turutan newspaper display. Okay, aku dah tak ada duit pokai. Aku ada RM7 je. Alright, lepas tu aku nak terkencing dalam game lah. Eh, bro, gaduh eh. Alright. Nak terkencing pun tak tahu kat mana. Macam mana dia nak expect. Oh, kat luar tu. Oh, ni magazine lah. Aku berpuasan. A newspaper. Yeah. So kita dah ada passive income, which is very good. Aku tak tahu nak kencing kat mana. Right. Ada tandas awam tak? Tandas awam ada tak? Ada tandas awam tak? Care mechanic, equipment farm, your shop, your house, houseware. Takkan tak ada tandas awam kat sini? What? Tengok player status aku tengok. Penuh. Toilet bathtub. Alright. Ni kot tandas. Hah? Aku tak ada tandas. What? How? Rumah pun tak ada tandas. Macam manalah aku datang ke tempat ni aku tak ada tandas. Right, tumpang rumah orang. Ada rumah orang tak? Ada tandas tak? Ada tak? Awak ke? Tandas? Oh, rumah ni ada astro. Astro. Itu astro tu.
Rumah semua kosong. Why? Boleh naik? Tak boleh. Oh. Sugar love. Saya nak pergi tandas, boleh tak? Ada tandas tak? Cik. Kencing ni. So nampaknya aku akan duduk macam ni lah. Nak beli pun memang tak mendapat lah guys. Tapi kita dah dapat tu bayar gaji tu next. Aku rasa kita akan tamatkan bila dia ni. Kita tengok untung kita dapat apa-apa. Okay, at least sekarang kita, walaupun kita dah harga lapar, kita pun nak terkencing. Asalnya tu tak penting pun. Alright, kita dah ada lighter, dah ada magazine. Saya dah ada pembelian ke lighter-lighter ni? Cola bottle memang laku, bye. Cola memang laku. Alright. Memang demand lah air-air minum. Aku rasa air dengan makanan memang laku lah. So far lighter tak membantu langsung. Magazine pun tak membantu. Alright, sekarang pukul apa? Sekarang pukul 5. Okay. Kita tunggu je lah sampai habis. Tengok macam mana. So overall okay. Aku rasa game ni dia sama je macam yang first. Cuma starting shop dia rasa besar sikit kot. And then kemas sikit lah. Yang first nampak macam bersih, macam wallpaper starting dia tak apa-apa, cantik sangat. Yang ni okay. Harga dia balancing okay, tak ada masalah pun. Kita just kena tunggu untuk grinding. Yang itulah masalah dia. Kalau kita boleh fast forward, ada feature selain daripada kita guna third party kan, untuk laju kan, mungkin lebih bagus. So dia mesti ada masalah pasal income tu kan. Macam barang-barang ni, yelah customer kita boleh upgrade kan. Dia datang, customer mesti datang laju lah. Okay lah. Cuma apa pasal tu? Tengah apa? Kalau boleh terang sikit lah untuk demand kan. Kita tak tahu demand apa kan starting. Dan barang yang kita jual ni sepatutnya customer tu belilah. Janganlah reject. Tapi so far okey lah. Aku rasa income dia okey lah. Dan kalau korang suka dengan game ni, korang nak try sendiri, alright, korang nak unlock semua upgrade, korang boleh check it out. Link kat bawah. Aku akan letak dekat description. Dan korang boleh dapatkan game ni dekat Steam. Trader Life Simulator 2. Kalau korang pernah main, tengok aku main yang pertama, best kan? Try main kedua pula. Sebab game ni best unlock semua. Kau buat kau punya kedai sendiri. Lepas tu mungkin kita boleh beli rumah baru. Aku pun tak tahu. Buat dua tingkat aku pun tak tahu yang baru punya features ni. So nak kena grind. Lepas tu baru kita boleh unlock semua. Sebab harga dia boleh tahan juga. Kalau kau tengok paling mahal kan, shop upgrade RM5,000. Expand shop. Ada baju sekarang. Aku tak ingat dulu ada baju ke tak. Mungkin dulu ada baju ke, aku tak tahulah. Tapi kalau kita sempat ni, kita boleh beli drink display. Shop rating 2% je. Sedih kan? Sedih. So itu je lah untuk kita punya preview sejam. Kalau korang suka dengan video ni, korang boleh like, comment, subscribe. Kalau korang suka dengan preview sejam, kita akan jumpa lagi dalam preview sejam akan datang. Inilah kedai aku. Nampak ni? Aku terjual tadi, chef. Boleh lah. Not bad. Roti ni still tak laku daripada starting tadi dekat sejam. Tak laku-laku lagi roti pisang ni. Aku tak tahu kat sini mungkin tak suka kot. Ya, kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.